Regi. Tak punya Regi ni. Insya-Allah kalau ada rezeki boleh jumpa lagi. Tapi no problem. Nak hebat pun Roger. Lagi. Wei, syok mau dah live ni. Kawin bila kawin? Kau muka sedih nampak. Tak sure lagi. Hujung tahun pun tak sure. Kita pelan dia. Nak kawin. Bulan. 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 Tak tahu. Nanti dah dapat lah kat jemputan. Okay, okay. Okay, ada satu soalan. All the best, Pink. Kalau kita tu